kami telah mengadakan siri mesyuarat hampir setiap bulan untuk membincangkan pelbagai isu yang berkait dengan soal perundingan dan pencegahan. Ini adalah cadangan-cadangan konkret kami. Yang pertama ialah tapisan atau betting semua calon dalam pilihan raya umum ke-13. Malaysia akan menghadapi pilihan raya umum ke-13 atau PRU-13 pada bila-bila masa saja. Maka itu kami ingin mencadangkan semua parti menghantar nama calon-calon yang akan bertanding dalam PRU-13 untuk ditapis atau melalui proses betting oleh SPRM. Cadangan ini membabitkan semua calon yang akan bertanding dari semua parti, sama ada mereka yang sudah menjadi ahli parlimen atau ahli Dewan Undangan Negeri yang bakal dicalonkan semula atau yang pertama kali akan bertanding. Ini bagi memastikan calon-calon yang bakal bertanding bersih daripada rasuah. Ini juga bagi mengelakkan sebarang tomahan yang tidak berasas dibuat ke atas mana-mana individu yang akan bertanding atau parti di belakang calon-calon tersebut. Kami mengambil semangat bahawa semua parti politik telah menyatakan sokongan untuk memerangi gejala rasuah. Yang kedua, cadangan tentang program Jabatan Angkat SPRM. Panel ini telah mengadakan siri engagement dengan pelbagai jabatan dan agensi kerajaan termasuk Polis Diraja Malaysia atau PDRM, Jabatan Kastam, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur atau DBKL dan Jabatan Pengangkutan Jalan. Dalam siri pertemuan dan dialog yang kami adakan, setiap jabatan dan agensi telah menyatakan kesediaan mereka untuk bekerjasama dengan SPRM dalam menangani soal rasuah. Malah, mereka bersedia untuk memulakan inisiatif menjadi anak angkat SPRM atau jabatan angkat SPRM yang kami cadangkan. Bagi sektor swasta pula, kami menyokong penuh usaha syarikat-syarikat mewujudkan pegawai integriti dengan bantuan SPRM. Yang ketiga ialah meningkatkan ketelusan dalam urusan bazar Ramadan melalui sistem pengundian atau bazar-bazar yang berkenaan. Panel ini ingin mengucapkan tahniah pada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur yang telah melaksanakan sistem pengagihan lesen gerai-gerai yang lebih telus pada tahun ini. Walaupun sistem itu masih perlu diperbaiki, tetapi usaha Dewan Bandaraya Kuala Lumpur mengadakan sistem undian secara terbuka kali ini amat bermakna sekali. Sasaran kita ialah bagi memastikan undian dibuat bagi kesemua pemberian lesen kecuali sejumlah kecil yang diperuntukkan pada OKU atau orang kurang berupaya dan ibu tunggal yang kaedahnya mesti dibuat secara telus melalui satu jawatan kuasa yang dianggotai oleh pegawai SPRM. Kami mengharapkan semua Dewan-Dewan Bandaraya, Majlis Bandaraya dan Kerajaan Tempatan mengadakan model Dewan Bandaraya Kuala Lumpur untuk mana-mana model mereka yang mereka anggap telus dan baik untuk mengelakkan rasuah berlaku dalam urusan pemberian lesen bazar Ramadan dan bazar lain seumpamanya, khususnya sewaktu musim perayaan kaum-kaum di Malaysia. Cadangan kami yang keempat ialah pemberian hampers waktu perayaan. Panel ini berpendapat bahawa pemberian dalam apa bentuk sekalipun termasuk hampers pada hari-hari perayaan tidak digalakkan dan patut dihentikan walau apapun niat dan motifnya. Cadangan kami yang kelima ialah sistem penyampaian yang baik akan mengurangkan rasuah. Kami berpendapat bahawa sistem penyampaian atau delivery system yang baik, cekap dan efisien akan mengurangkan kemungkinan rasuah. Kami menyanjung tinggi usaha kerajaan memastikan sistem penyampaian yang lebih baik pada masa ini. Kami ingin mengucapkan syabas kepada semua usaha sektor awam yang telah menunjukkan hasilnya dalam hal ini. Kami percaya semua petugas di kaunter perkhidmatan kerajaan telah dipertingkatkan dan diperingatkan tentang perlunya komitmen mereka untuk memberi khidmat yang berkualiti dan bebas rasuah. Yang keenam, mengelakkan konflik kepentingan dan berlakunya rasuah. Kami mencadangkan supaya semua anggota kerajaan di peringkat pusat dan negeri serta anggota keluarga terdekat mereka tidak melibatkan diri dalam permohonan untuk kontrak kerajaan. Ini bagi mengelakkan
berlakunya konflik kepentingan dan juga menutup ruang dan peluang bagi perlakuan rasuah atau tafsiran terhadap perlakuan rasuah. Panel kami juga mencadangkan agar semua ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri mengisytiharkan harta setiap tahun kepada SPRM bagi membuktikan komitmen mereka terhadap perang melawan rasuah. Mereka bukan sahaja harus berbuat demikian sebelum menjawat jawatan, tetapi juga setelah setiap tahun semasa menjawat jawatan. Tidak ada pengecualian dalam soal ini. Kita buat cadangan ini supaya semua parti-parti politik merasa kepentingan supaya siapa juga yang mereka akan calonkan dah dibersihkan, dah melalui proses vetting oleh SPRM. Saya rasa ini melalui media, masa kita harapkan maklumat ini disampaikan supaya parti-parti politik datang ke depan menghubungi pihak SPRM, menghantar senarai nama orang-orang yang mereka ingin cadangkan menjadi calon supaya SPRM dapat membuat proses vetting itu. Kita memang, ini antara usaha kita, kita merasakan setiap parti politik mereka juga semua bertanggungjawab untuk menentukan calon-calon mereka itu bersih. Pada kita, ini adalah satu perkara baik yang perlu dilihat juga sebagai sambut. Bukan ini hanya melibatkan satu-satu pihak sahaja, tapi semua pihak, pembangkang, kerajaan, semua memerlukan orang-orang yang ingin diketengahkan adalah orang-orang yang terbaik untuk menjadi wakil rakyat di parlimen dan di Dewan Undangan Negeri. Thank you for that question. I think generally it has been recognized all forms of donation, including political donation, there must be accountability. Therefore, I think progressively a system will be in place where donors and recipients will have to account for it. And I think people who are making donations must be aware of this. People who are receiving it must also account for it. And I think this will contribute towards achieving the transparency that you're talking about. Legislation is one thing. This will take time to evolve, and I think this is probably one of the areas where due attention will be given. But at the same time, it also required cooperation of all parties. Those who are involved in giving donations, and political parties must act responsibly because they are part of the players in the political process, and they must also play their role in accounting for what they receive. Ada 160 buah syarikat telah pun menandatangani ikrar identiti korporat. Dia merupakan MNCs, GLCs, PLCs, anak-anak syarikat kerajaan negeri dan juga syarikat-syarikat individu. Ini satu perkembangan yang baik kerana mereka mengambil pendirian zero tolerance terhadap rasuah dan mendukung prinsip-prinsip integriti dan anti-rasuah dalam menjalankan transaksi perniagaan masing-masing dan juga semasa transaksi dengan other business partners.